Kangar minta Menteri Dalam Negeri menyatakan statistik pemain yang telah dinaturalisasikan sejak 2018 hingga kini serta apakah kelayakan dan kriteria yang digunakan oleh kerajaan atau Persatuan Bola Sepak Malaysia dalam proses penentuan seseorang pemain untuk dinaturalisasikan. Terima kasih. Silakan Menteri Dalam Negeri untuk menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Tuan Pertua, terima kasih terhadap soalan sahabat saya dari Kanga. Berapa jumlah pemain bola sepak yang telah diberi taraf warga negara melalui jalur naturalisasi? Jawapannya 23 orang. Ya. Berapa banyak permohonan menjadi warga negara? 49 ribu. Berapa, berapa banyak lagi permohonan yang belum dibuat keputusan? 6 ribu sejak saya berada di sini ya, berperama pemain bola sepak 23 orang. Baik. Bagaimana proses permohonan warga negara dibuat keputusan melalui naturalisasi mengikut Perlembagaan Persekutuan Perkara 19? Ya, iaitu permohonan untuk menjadi warga negara Malaysia yang datangnya dari warga negara asing. Isu ini berbangkit, Tuan Ipertua, kerana tindakan yang diambil oleh FIFA ke atas pemain-pemain bola sepak Harimau Melaya. Jadi saya jelaskan dulu bab KDN ini adalah dari hal permohonan menjadi warga negara dan proses yang kita guna pakai. Apa jalurnya? Perkara 19 Perlembagaan Persekutuan yang membenarkan kerajaan untuk menimbangkan, memproses dan membuat keputusan tentang permohonan warga negara. Untuk membuat keputusan mengikut jalur 18 ini, jalur perkara 19 ini ada tiga rukun. Yang pertama, pemohon itu sendiri kena memohon. Tak boleh melalui ejen. JPN tak pernah guna pakai khidmat ejen untuk permohonan warga negara. Ada tiga rukun. Yang pertama, pemohon kena bermustautin di sini dalam satu tempoh. Yang kedua, dia kena berkelakuan baik. Ya. Maknanya clear tapi sangka keselamatan. Yang ketiga, pemahaman bahasa Melayu yang mencukupi. Kemudian, bila kita semak, perkara-perkara itu dipatuhi. Di sana, itu saja tak cukup. Permohonan itu diproses mengikut juga kaedah-kaedah warga negara 1964. Itu membawa kepada borang C si yang dia kena isi. Kena ada pasport dia, kena ada dokumen dia, semuanya itu pemohon ini patuhi. Maka permohonan warga negara diberikan. Baik. Di sana ada satu perkara lagi. Iaitu FIFA Statute. Yang ini antara Persatuan Bola Sepak Malaysia dengan FIFA. FIFA Statute ni kata bagi seorang yang nak bermain dengan sebuah negara ini maka dia pertama kena lahir di negara tersebut yang kedua, ibu atau bapa pemain dilahirkan di negara tersebut. Bagi tujuh pemain ini ya. Yang ketiga, datuk dan nenek pemain dilahirkan di negara tersebut. Mana lahir di Malaysia. Kemudian yang keempat, pemain telah hidup cara berterusan. Mana mana syarat A, B, C, D, mana mana satu dipatuhi, maka pemain itu layak untuk mewakili negara dan berdaftar dengan FIFA. Itu urusan FAM. Jadi saya jelaskan lagi sekali Tuan Di Pertua Permohonan warga negara Berapa ramai yang jadi pemain bola Yang main bola kita luluskan 23 Termasuk 7 yang terbaru Apakah jalur perundangan yang kita rojok Perlembagaan Persekutuan Lagi kaedah-kaedah warga negara 1964 Lagi dia mohon sendiri Prosesnya cukup teliti Datang kita ambil biometrik, kita temu bual dia lengkap, maka dia dapat warga negara. Okay? Hal kelayakan dia dengan FIFA, itu urusan FAM dengan FIFA yang sekarang ni sedang diuruskan di peringkat rayuan dan sebagainya. Terima kasih. Kanga. Uh, yang berhormat, uh, peraturan Dewan. 24 kurungan 5. Yang berhormat Menteri menyebut tadi tentang 19 kurungan satu c iaitu bila saya refer balik dia mempunyai pengetahuan yang memadai bukan mencukupi jadi saya mohon diperbetulkan sebab ini terkandung dalam perlembagaan persekutuan sekian tuan Kanga okey terima kasih wakil menteri jawapan yang nampak telus dan baru-baru ini memanglah PPA telah mendakwa bahawa Malaysia telah mengemukakan dokumen palsu dalam proses mendapatkan pemain warisan. Dan ini dianggap sebagai bukan isu teknikal, malah dianggap sebagai palsu. Dipahamkan JPN di bawah Kementerian Dalam Negeri dikaitkan apabila didakwa telah mengeluarkan surat surat yang mengiktiraf kononnya nenek datuk nenek moyang mereka dilahir di di Pulau Pinang di Melaka. Ini saya rasa apa WP Menteri faham dan maklumat daripada fifa sebaliknya. Baliknya. Dan ini telah mencetuskan Sila tanya soalan. Okey, soalan. Mencetuskan polemik ya, mencetuskan polemik dan menjejaskan imej Malaysia di di peringkat antarabangsa. Soalan saya, berapa lamakah masa yang diambil oleh JPN untuk menyiapkan dokumen pemain-pemain sebelum diserahkan kepada FM? Itu satu. Seterusnya jika betul berlaku Pemasuhan, siapakah pihak yang bertanggungjawab kerana isu ini amat memalukan negara. Yang ketiga seterusnya apakah tindakan proaktif KDN dalam menyelesaikan isu ini dan yang terakhir setelah tamat proses rayuan dengan FIFA adakah kerajaan bersedia menubuhkan RCI untuk menyiasat kes ini kerana ia adalah skandal terbesar abad ini yang melibatkan pasukan bola sepak Malaysia dan agensi kerajaan. Terima kasih. <coughs> Terima kasih kan Empat perkara Bunyi itu gerun lah Tapi meriam kapok yang naik itu ya. Saya dah sebut tadi Perkara Perlembagaan Persekutuan tak boleh main-main lah Saya jawab dalam parlimen Skandal terbesar abad ini apa Ya, Bagaimana kita proses Perkara 19 Perlembagaan Persekutuan Saya dah sebut Masa kita bahas Perlembagaan Isu Warga Negara Jalur nak jadi rakyat ni nak jadi warga negara 15.1, 15.2, perkara 16, perkara 19, perkara 30 Kita proses perkara 19 Ada kepatuhan semua patuh Patuh perlembagaan, ya Patuh tak kaedah-kaedah warga negara 1994, ya Borang apa, borang si Dia datang sendiri, ya Semua proses kita patuh Baik Kemudian ditanya berapa lama kita proses dia Okay. Okay. Saya kata ada tiga perkara. Peraturan Dewan. Saya, saya saya tengah 36. jawab peraturan apa bagi Peraturan Dewan. Lah. Ya, tengah 36. jawab. Biar Menteri jawab dulu. Sabar dulu lah. Saya kata perkara 19 ada tiga rukun. Termasuk syarat bermustautin. Syarat bermustautin di bawah akta undang-undang lagi ni. Parlimen lulus. Nak buat perkara, nak jawab rojok undang-undang lah. Okey ya. Kita buat undang-undang ni dalam parlimen Saya sedang jawab dalam parlimen Saya ada tanggungjawab dan saya ada pertanggungjawaban Akta kelahiran Pendaftaran kelahiran ini Memberi kuasa kepada menteri dalam negeri Saya dan menteri-menteri sebelumnya Untuk turut menggunakan pakai Perkara 20 kurungan 1 Kurungan C Untuk memberikan pengecualian Bagi syarat pemustautin dan itu saya guna pakai ya Untuk memberikannya dan sebab itu bila tertib ini semua kita selesaikan menjawab soalan apakah proses pemberian warga negara terhadap tujuh pemain ini mematuhi semua peruntukan perlembagaan akta kaedah warga negara dan perlembagaan persekutuan jawapannya ya yeah. bol sangat jelas okey ya. di sana ada fifa statute itu soal pemain warisan dan kelayakan. Itu FIFA dan juga FAM. FIFA kata maklumat yang diberikan itu sebagai palsu. Itu FIFA. Ya, FAM kata ini maklumat yang pemain bagi. Itu maklumat pemain. Jadi di, biar dispute itu mereka selesaikan. Dari sudut pelembagaan sangat jelas. Yang saya berikan. Terima kasih. Peraturan tadi. 266. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke jahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Yang Muhammad Menteri sebut kepada Kangak Peluru kapur. Peluru kapur. Tak bolehlah macam tu. Jawab elok elok Sebab orang tanya. Sebab benda yang dibangkitkan ni. Benda yang dibangkitkan ni sebab dah berlaku. FIFA telah memberi, telah mengesan ada penipuan jadi dia bangkit dia tanya tak boleh lah jawab peluru kapur nak tembak tak ada peluru jangan macam tu menteri kita menteri ni dia kena jawab mengikut apa yang fakta tak perlulah nak sindir apa semua macam tu tak boleh ni ni saya minta tarik baliklah peluru kapur tu saya minta soalan satu pun tak jawab 36 nak minta tarik balik tak boleh macam tu orang tanya ikhlas sebab benda yang dah berlaku FIFA mengesan kita Malaysia tak kesan benda yang berlaku penipuan menyebabkan imej negara kita sangat tercemar sekarang. Saya minta menteri tolong tarik baliklah tak payahlah macam Dan soalan tu. satu tak jawab tadi. Walaupun peluru kapok. Yang Masa ni. kita mengaji bahasa Melayu di sekolah dulu itu dipanggil metafora. Yalah. Terima kasih. Bani. Ya. Terima kasih. Haji masa metafora tu masa kita belajar. Tapi tak bolehlah diguna bila jawatan menteri itu dah ada. Kena jagalah disiplin. Ini inilah menteri ya, pintu belakang ni. yang berhormat. disiplin. Sila Ini duduk. Menteri pintu belakang. Ya, berhormat. Dia tak bertanggungjawab pada rakyat. Ya, berhormat. Ni habis mengajilah ni. Dulu mengajilah habis dah. Boleh timbalan. Ya, Baik, terima kasih puan yang di-Pertua. Selamat kembali puan yang di-Pertua. Uh, YB Menteri, saya mendengar dengan teliti apa yang YB Menteri dah maklumkan kepada Dewan yang mulia ini. Uh, kalau kita tengok uh, perkara 19 YB Menteri uh, seperti yang YB Menteri maklumkan juga ada beberapa perkara yang perlu uh, dipenuhi oleh seorang pemohon iaitu pertamanya dia kena bermastautin di dalam negara untuk satu tempoh, dia berkelakuan baik dan dia mempunyai pengetahuan yang mencukupi dalam bahasa Melayu. Untuk tujuh ...player ini yang menjadi pertikaian ini. Soalan saya, adakah mereka telah memenuhi... ...ketiga-tiga keperluan yang ada dalam Perkara 19? Terutama sekali keperluan permastautinan... ...dan juga keperluan mempunyai pengetahuan... ...yang mencukupi dalam bahasa Melayu. Sebab di luar sana polemik yang dibangkitkan adalah berkenaan dengan sama ada mereka ini uh, telah pun memenuhi keperluan-keperluan ini Yang Berhormat Menteri. Jadi saya harap Yang Berhormat Menteri dapat jawab uh, persoalan ini dengan tuntas supaya tidak ada lagi polemik berkenaan dengan JPN dan KDN mengenai perkara ini. Sekian terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih. Uh, sahabat saya dari Bangi. Tadi saya sebut dalam menggunakan pakai Perkara 19 ada tiga rukun yang mesti dipatuhi. Ya, dan Perkara 19 ni yang dipertua bukan hanya untuk pemain bola amalan KDN dan JPN. Semasa saya dan sebelum-sebelum ini pun ada yang kita bagi pada ahli gimnastik negara. Ada yang kita bagi pada pejalan atlet pejalan kaki. Mewakili negara, Yuan Yufang. Ada yang kita bagi uh, kepada atlet menembak Erina Maharani dan dia jadi jurulatih. Ada yang kita bagi pada pemain bola keranjang, jurulatih badminton banyak. Ada yang kita bagi pada ahli sains, doktor, jurutera, CEO. Ini semua kita bagi mengikut jalur 19 dan pemberian warga negara mengikut jalur atau fasa 19 ini. Perkara 19 pelabur persekutuan ini Syarat yang ditanya oleh Bangi tadi yang juga di luar adalah apakah tempoh pemustautin itu dipatuhi. Okey. Dalam perlembagaan juga ada satu section namanya section 20 1 E di mana menteri boleh menggunakan kuasa budi bicaranya. Kuasa 21C E ini Bangi bermaksud Maksud pemustautin itu seperti mana dalam perlembagaan adalah keberadaan pemohon itu di luar pun bolehlah dianggap bahawa dia bermustautin dalam negara. Begitu bahasa perundangan dalam buku ini, dalam kitab ini. Ya, ya maka saya guna pakai perkara 20 kurungan 1 kurungan C ini bagi memenuhi syarat pemustautin itu. Baik, pengetahuan bahasa Melayu yang mencukupi ataupun sahabat saya Jelon kata memadai mencukupi madai. Maknanya kita cakap dia faham. Dalam dewan ini juga saya sebut. Ada permintaan ahli-ahli parlimen boleh tak syarat penguasaan bahasa Melayu ini dipermudahkan terutama bagi pemumpuhan warga emas. Dalam dewan ini saya sebut mereka penuh 8. Sekarang saya turunkan kepada 2. Ya, kita guna pakai bagi ujian biasa. Tapi dalam kes ini saya guna pakai kuasa di bawah Seksyen 20, korongan 1I, Perlembagaan Persekutuan. Terima kasih.